dan keburukan tidak menjaga mata. Jadi hari ini kita masuk pada tajuk tidak menjaga mata itu merupakan benih kefasadan. Tak menjaga mata itu merupakan benih kepada kerosakan. Memandang kepada ghair mahram dengan perasaan syahwat merupakan benih kefasadan. Syaitan dia akan menghiasi ...pare-pare ghair mahram dengan pandangan yang cantik menyebabkan daripada jauh kita pandang wanita bukan mahram itu nampak macam cantik, macam indah dan sebagainya. Jadi tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala tidak menjaga mata ini dengan tidak menjaga mata menyebabkan hati manusia akan menjadi hancur. Hati manusia akan menjadi cair dengan apa yang dipandang tadi. Bila kita melihat pada kisah ketika mana Qabil memandang isteri Habil dengan penuh syahwat. Anak Adam AS, yakni Qabil, bila mana dia memandang isteri Habil yang lebih cantik dan indah daripada isterinya, maka pandangan itu telah menguasai fikirannya sehingga akhir sekali dia sanggup membunuh saudaranya sendiri yakni Qabil a.s. dan inilah merupakan kerosakan ataupun maksiat yang pertama berlaku di atas muka bumi Qabil memandang isteri Habil dengan perasaan syahwat Dalam al-Quran telah mentazkirahkan tentang kisah Qabil membunuh Habil itu Maka disebabkan asas dosa pembunuhan tadi kan Qabil membunuh Habil tadi maka itulah dosa pembunuhan yang pertama berlaku di atas muka bumi maka disebabkan itu banyak mana sampai hari kiamat orang yang membunuh dan banyak mana dosa orang yang membunuh maka bebannya akan ditanggung di atas kepala Qabil Maka maklum kepada kita bahawa bila mana kita tidak menjaga mata, itulah dosa yang mula-mula, yang mana selepas itu me menyemarakkan nafsu syahwat kita untuk melakukan dosa seterusnya. Maka dengan sebab itu yang terbaiknya adalah kita kena elakkan daripada pandangan mata yang pertama itu. Kerana ianya sangat danger, sangat bahaya. Dan tidak menjaga mata itu sebenarnya bukanlah kerja orang yang mukmin. Tajuk seterusnya adalah tak menjaga mata pandangan yang buruk itu merupakan tangga pertama melakukan zina. Ha. Ini adalah tajuk hari ini adalah tidak menjaga mata itu bad nazri ataupun pandangan yang buruk itu merupakan tangga pertama zina. Nabi SAW bersabda al-ainani zinahuma an-nazar wal uzunani zinahuma as-sima' wal lisanu zinahuma al-kalam wal yadu zinahuma al-batsh wal rijlu zinahuma al-khat wal qalbu yuhawwi wa yatamanna wa yusaddiqu zalika al-fard aw yukazzibu Sabda Nabi SAW bahawa kedua-dua biji mata ini penzinaannya adalah memandang dengan cara tidak mengikut syariat memandang wanita bukan mahram wal uzunani dan dua telinga ini zina huma asma zina kepada dua telinga ini adalah mendengar mendengar suara-suara wanita bukan mahram mendengar lagu-lagu yang lara lagu, yang boleh membawa membangkitkan syahwat wal lisanu zina huma al kalam dan lidah ini zina zinanya adalah perkataan bercakap bersembang berchatting dengan perempuan bukan muhram wal yadu zinahuma al dan tangan zinanya adalah memegang meraba dan kaki zinahuma al kaki ini zinanya adalah melangkah ke rumah maksiat wal qalbu wa tamanna dan hati ini mengiradah dan membuat keinginan hati ini dia niat nak buat zina tadi wa yusaddiqu zalikal farj dan yang membenarkannya sama ada berlaku kan zina berlaku ataupun tidak zina itu kemaluannya lah yang akhirnya akan membenarkan atau yukazibu atau tidak membenarkannya mendustainya akhir sekali dia pergi kepada intihar pada akhirnya kemaluan jadi awalan pertamanya tak jaga mata dan akhirnya adalah pergi kepada kemaluan kemaluanlah yang akan membenarkan sama ada zina itu terjadi ataupun tidak jadi pandangan mata ini dia seolah-olah pintu yang mengetuk. Pandangan ini Imam Ghazali rahmatullah alaihi berkata, pandangan mata ini dia mem, dia me, me, melahirkan ketukan. Ketukan dia melahirkan fikiran. Kita dok fikir, mula-mula pandangan mata dia melahirkan ketukan dalam fikiran kita, maka fikiran kita mula dok loading, dok fikir, dok khayal balik. Kemudian fikiran tadi dia akan melahirkan syahwat, dia akan Uh, Menggemarkan syahwat Dia akan menyemarakkan syahwat Dan akhir sekali Syahwat Akan melahirkan Iradah ataupun keinginan Maka maklum kepada kita di sini bahawa Iradah zina Keinginan untuk melakukan zina itu Bermula bila mana seorang insan itu Melihat kepada ghairul mahram Kalau awal-awal lagi Dia tidak melihat tidak memandang kepada orang muhram maka sudah tentu dia tidak ada iradah keinginan untuk melakukan zina. Jadi awal-awal lagi dia potong, dia blok, jangan tengok. Bila dia tengok, maka akan timbul syahwat. Syahwatnya akan membutakan matanya, membutakan akalnya, akhir sekali akan terjadi perbuatan zina. Jadi zina, dia punya first step zina ini adalah pandangan yang buruk. Tidak menjaga mata. Misal yang masyur, ahli dunia mengatakan bahawa perjalanan perjalanan yang paling panjang di dunia ini bermula dengan satu langkah. Perjalanan yang paling panjang di dunia ini bermula dengan satu langkah. Kalau kita tak mulakan satu langkah tadi, tidak ada yang dipanggil safar atau perjalanan. Demikian juga perjalanan zina ini bermula dengan satu langkah yakni langkah memandang orang muhram tadi. Jadi seorang mukmin itu sepatutnya dia mengelakkan sepatutnya dia kena mengelakkan diri dia daripada awal lagi daripada first step. first step itu apa? yakni memandang yakni uh, tidak menjaga mata. Seterusnya tajuk adalah bila bagaimanapun kita mengelakkan pandangan yang buruk kita akan mendapat halawatul iman. Kita akan mendapat apa itu kemanisan iman. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dinukilkan dalam Musnad Ahmad berbunyi mamin muslimin yanzur ila mahasinil mar'ah awwalan maratan thumma yaddu basarahu ila ahadatsallahu lahu ibadatan yajidu halawataha. Tidaklah seorang mukmin, tidaklah seorang muslim yang memandang kepada kecantikan seorang wanita, tidaklah seorang mukmin yang mana dia memandang kepada kecantikan, keindahan seorang wanita pada kali pertama, summa yuddu basarahu, kemudian dia tundukkan pandangannya melainkan ahdathallahu lahu ibadah. Melainkan Allah Subhanahu wa taala akan memberi kepadanya, melahirkan kepadanya satu ibadah yang mana dalam ibadahnya tadi yajidu halal wataha dia akan mendapati kesedapan kemanisan di dalam ibadahnya Allahu akbar tuan-tuan pekerjaan sikit saja terpandang wanita bukan mahram ataupun wanita terpandang lelaki bukan mahram dia buat kerja sikit saja dia tunduk saja pandangan tapi apa balasan Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala akan bagi kepada kita kesedapan kesedapan ataupun kemanisan ibadah kita tuan-tuan. kemanisan ibadah kita. Tuan-tuan kasih Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang dinukilkan oleh Tabrani berkaitan dengan menunduk pandangan terhadap ghair muhram ini ada satu riwayat berbunyi man tarakaha min makhafati abdaltuhu imanan yajidu halawatahu fi qalbihi. Barang siapa yang meninggalkan Meninggalkan apa? Meninggalkan untuk melihat ghair mahram. Min makhafati disebabkan takut kepada aku, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Abdal tuhu iman dan maka aku akan tukarkan iman dia. Ya jidu hala wa tahu. Yang mana iman dia dia akan mendapati kelazatan, kemanisan iman. Fi qalbihi dalam hatinya. Jadi tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala betapa manfaatnya, betapa murahnya harga kan? yang mana satu orang itu secara sementara saja dia tekan nafsu dia lalu dia meninggalkan untuk memandang orang muhram tadi maka balasan yang Allah Subhanahu wa taala akan bagi kemanisan kesedapan kelazatan iman untuknya maka sabitlah kepada kita hari ini Allah Subhanahu wa taala akan menyejukkan dada seseorang itu yang mana dapat menjaga matanya. Hari ini tuan-tuan kenapa ibadat kita tidak ada halawah, tidak ada kemanisan. Doa kita tidak ada kemanisan, solat kita tidak ada syok, zauk, Murakabah muraqabah kita tidak ada kelazatan. Kenapa? Salah satu sebabnya tak jaga mata. Jadi tuan-tuan kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekiranya kita hari ini yang hadir live hari ini nak kelazatan dalam ibadah kita, kemanisan dalam doa kita dan kesedapan dalam setiap ibadah kita, hendaklah kita semua menjaga mata. Semua kita azam insya-Allah. Kan? Ha. Maka dia panggil di sini balasan yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada kita ini dia panggil al-jazaa' min jinsil a'mal. Balasan ganjaran Allah Taala bagi berpatutan dengan amalan kita buat. Tengok Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat semalam yang kita semalam kita baca kulil mukminin yaghudduna min absarihim bila kamu berjalan-jalan nampak wanita bukan mahram ataupun wanita berjalan nampak lelaki bukan mahram perintah Allah kulil mukminin kulil mukminat katakan kepada orang mukmin lelaki dan perempuan yaghudduna min absarih hendaklah tundukkan pandangan kamu jadi bila kita tunduk pandangan terasa sakit tak sakit tak nafsu kita rasa sakit sakitnya di mana sakitnya di sini Nafsu kita rasa sakit. Ha, bukan mata sakit. Mata tunduk, mata tutup. Tapi nafsu di dada kita rasa sakit. Maka disebabkan nafsu yang sakit, dada yang sakit, hati yang sakit. Maka balasan orang yang dapat menundukkan pandangan mata bila melihat ghair mahram. Balasan dan ganjaran Allah Subhanahu Wa Taala tak bagi pada mata Allah Subhanahu Wa Taala bagi juga kepada hati halawah kesedapan kemanisan kelazatan itu ianya adalah bangsa hati. Hati yang rasa sedap. Bukan lidah yang rasa sedap. Bukan mata yang rasa sedap. Bukan telinga, bukan tangan. Malah hati yang rasa sedap. Kenapa hati yang menanggung kesakitan awal-awal dulu? Itu dipanggil al jaza min jinsil amal. Ganjaran diberi berpatutan, berkadarkan dengan amalan yang kita buat. Amalan yang kita buat di sini adalah tundukkan pandangan. Ghabdul basar. Tundukkan pandangan itu, itu amalan yang kita buat dan kesakitan yang ditanggung adalah hati kita. Maka balasan yang Allah Ta'ala bagi kesedapan bukan pada mata, bukan pada telinga kaki dan kaki, tangan kita. Malah Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi kesedapannya adalah juga kepada hati kita. Tajuk seterusnya, tidak menjaga mata ini dia tidak ada tangga. Dia tidak ada step, tidak ada tangga. Bukan kata makin tengok, makin sedap. Esok tengok, sedap lagi. Esok tak jaga mata makin sedap lagi makin tak ada tak ada tangga. Hazrat Maulana Ashraf Alitan Wiramatullah Ali berkata, tidak menjaga mata ataupun pandangan yang buruk ni banyak mana kita lakukannya sama ada beribu-ribu kali kita melakukannya ataupun satu jam saja kita melakukannya padanya tidak ada sebarang tangga. Maksud ada tangga di sini tidak ada tangga maksudnya dia tidak ada level. Bukan hari ni kita tengok perempuan tu sedap dia 20% contoh. Pertangkah kita tengok perempuan ni sedap dia naik 30%. Tengok esok pula naik 50%. Itu tangga. Tapi kesedapan, kelazatan nafsu kita melihat raya muhrim itu tidak ada tangga sebenarnya. Sama ada beribu kali kamu lihat ataupun satu jam saja kamu lihat. Jadi buruknya pandangan, tak menjaga mata ini, ia merupakan satu kehausan yang mana tidak pernah padam satu kedahagaan yang tak pernah padam sekalipun. Seperti mana satu orang yang terkena penyakit istisqaq. Ha. Seorang yang pernah ada satu penyakit selain daripada COVID-19 ni, ada satu penyakit yang disebut istisqaq. Penyakit istisqaq ni adalah penyakit yang mana dia haus. Dia dahaga selalu. Dan dia minum berjak-jak air sehingga kan perut dia menjadi kembung sekalipun. Dahaga kehausan yang ada padanya tidak akan pernah lenyap. Itu dipanggil penyakit istiskok. Demikian jugalah. Orang yang penyakit tak jaga mata ni... Dia rasa sedap memandang sana, memandang sini. Penyakit tak jaga mata ni, dia tidak ada ubatnya. Dia tidak pernah puas. Dia tidak pernah puas. Ha, bukan semayang je istiskok. Penyakit pun ada. Semayang. Penyakit istiskok. Jadi seperti mana penyakit istiskok tidak ada ubatnya... Selagi, semakin minum air semakin dahaga semakin minum air semakin begitu juga pandangan mata kita ni semakin pandang semakin nak lagi tengok semakin pandang semakin tak puas hati lagi semakin lihat semakin tak puas hati lagi jadi Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan seorang itu cantik khususnya contohnya ada lagi orang lain lebih cantik kan orang tu cantik orang tu lebih cantik lagi jadi kita duduk, duduk tengok semua yang tu cantik lagi, yang ni lebih cantik lagi. Duk pandang yang tu mata biru, yang ni hidung hidung mancung, yang ni gigi macam ni. Ya, duk pandang-pandang. Sedap-sedap saja Bukannya sedap boleh duduk tepi kita pun. Ha, lainlah dapat kita kahwin duduk sekali. Itu cerita lain. Tapi kita sedap hanya menjamu mata saja. Yang akhirnya akan memberi racun kepada rahani kita. Tajuk seterusnya adalah pandangan buruk ataupun tidak menjaga mata ini merupakan satu kecederaan yang dalam satu kecederaan yang dalam jadi anak panah pandangan mata kita ni bila dia mana menusuk ataupun cair terkena pada seseorang dia akan cair dalam hati kita dan banyak mana kita ulang pandangan buruk kita tadi sebanyak itulah kecederaan yang ada pada rohani kita akan menjadi semakin dalam, semakin dalam. Maka demikian itu berkata Hafiz Ibnul Qayyim rahmatullah al alaih, kalau kita lemparkan anak panah pandangan buruk mata kita ini, maka pertama sekali orang yang melemparkan anak panah itu terlebih dahulu mati. Bila kita pandang pada wanita bukan mahram ataupun perempuan memandang pada laki bukan mahram sebenarnya kita telah melemparkan anak panah nazrah anak panah pandangan jadi orang yang melemparkan anak panah itulah yang pertama sekali akan mati. Apa sebabnya? Orang yang melemparkan anak panah itu, orang yang melemparkan pandangan itu, dia anggap dia faham dia akan mencederakan orang yang dia pandang. Tapi sebalik sebenarnya, sebaliknya hakikatnya yang berlaku, kecederaan itu akan bertambah di dalam kecederanya. Ha. Maknanya semakin dia pandang Nazrah dia pandang kepada wanita bukan muhram Semakin kecederaan yang ada sebelum ini Semakin bertambah Dia tak kena orang lain Dia kena kepada rahani dia sendiri Itu kata Hafiz bin Al-Qayyim Juga berkata Hafiz bin Al-Qayyim Al-Basru ala ghadil basar Aisaru ala al-basar Ala sabar ala al-qaddi ba'dahu Dia kata sabru ala al-ghadil basar Kita sabar di atas Menundukkan pandangan itu Lebih mudah Ha. Mudah. Sabar di atas menundukkan pandangan itu adalah mudah. Lebih mudah daripada sabar di atas kesakitan yang kita dapati selepasnya. Faham tak? Lalunya wanita bukan orang depan kita. Kita ingatkan perintah Allah kulil mu'minin wahai orang beriman. Tundukkan pandangan mata kamu. Maka kita sabar sekejap kita tekan nafsu kita, kita bersabar untuk mentaati perintah Allah itu lebih mudah daripada kita bersabar di atas kesakitan yang kita akan tanggung selepas kita melihat ghair mahram tadi. Ha, sebab apa bila kita melihat ghair mahram selepas itu dia akan memberi kecederaan yang dalam terhadap rohani kita, semayang kita jadi tawa, doa kita tidak ada kemanisan, solah muraqabah kita tidak ada kelazatan Insya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita nak sabar atas tu payah. Lebih mudah kita sabar daripada melihat wanita bukan mahram. Hari ini ramai orang yang mengelakkan diri daripada melakukan zina. Kenapa nak melakukan zina ni dia perlu ihtimam, dia perlu sungguh-sungguh kena atur, kena planning, telefon dulu, berjanji nak jumpa di mana. Jadi rumit kan. Dia dia susah. Kita nak kena kena setting kita nak zina dengan siapa, nauzubillah. Kemudian kena pastikan dia dulu dia juga rela melakukan zina dan kena cari tempat yang sesuai tempat yang mudah dan kena cari tempat yang tersembunyi dan sebagainya jika tidak, kita takut orang nampak dan sebagainya dan sekiranya orang tahu perbuatan kita, maka ia menyebabkan masalah maruah pula maka maruah kita akan tercalar kalau orang tahu kita melakukan zina sebab itulah perbuatan zina ini jarang orang terlibat khususnya orang yang muazzis, orang yang termulia, orang yang uh, orang yang terhormat dalam masyarakat. Dan kalau sekiranya nak melakukan zina dengan pelacur dan sebagainya, ianya memerlukan harta, duit dan sebagainya. Ha. Tambahan pula kalau melakukan zina dengan pelacur dan sebagainya dikhawatiri kena penyakit-penyakit sipilis, A dan penyakit-penyakit yang lain yang boleh berjangkit disebabkan zina. Berbanding dengan buruk pandangan berbanding dengan melihat pada wanita bukan mahram berbanding dengan tak jaga mata itu ianya tak perlu modal pun kan tak jaga mata kita pandang wanita bukan tak perlu modal pun tak perlu pakai duit pun tak perlu setting dulu tak perlu chatting dulu kan sambil ramai-ramai duduk sama-sama kita pun pandangan kita boleh curi tengok wanita yang lalu kan dan ianya tidak dikhuatiri bahawa kita tercalar maruah kita tak dikhawatiri bahawa maruah kita tercalar. Kenapa? Hanya Allah subhanahu wa ta'ala saja yang mengetahui perbuatan kita. Orang lain tak tahu pun. Dalam Al Al-Quran menyebut, Allah ya'lamu khiyanat ayun Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui pengkhianatan mata. Orang lain tak tahu. Dan kalau kita berjalan ramai-ramai satu jumlah, oh, tepi jalan contoh, ataupun tepi pasar. lalu wanita bukan muhram. Orang lain tunduk kita seorang je, sambil tunduk, sambil jeling. Ada orang nampak? tapi kita tak nampak kanan kita kiri kita tak ada orang yang nampak tapi Allah ya'lamu khianatul ayun Allah taala mengetahui pengkhianatan mata kita jadi dia lebih mudah daripada melakukan zina tak perlu modal tak ada orang tahu tidak ada masalah khuatir bimbang takut maruah kita tercalai itu tak ada masalah kan hanya Allah Taala sahaja tahu niat kita Sehinggakan sehingga kan seorang yang tua umur dah lanjut dah yang mana tidak berkudrat lagi untuk melakukan jima sekalipun mereka ini juga selalunya terlibat dalam dosa tak jaga mata ni. Ha. Sedangkan orang-orang yang tua ni kubur dah dekat dah, kubur kata mari rumah kata pergi dah. Tapi masih lagi terlibat dalam dalam dosa bad nazri ni. Tak jaga mata ni. Dan setengah orang, badan dia nampak tua. Tapi hatinya sentiasa muda. Ha, umur pun 63, umur pun 67, 78. Tapi bila tanya hati, hati berapa? Hati baru 24. Hati baru 25. Ada macam tu. Kenapa setiap masa mengingatkan masa mudanya? Dia tak lihat dah. Dia telah melalui masa-masa muda. Sekarang dah melalui umur warga emas. Dan tak lama lagi akan melalui satu alam yang lain. Dan setengah orang yang mana kakinya sebelah dah sampai di kubur. Akan tapi masih membuat amalan-amalan orang muda. Jadi perlu kita fikir bahawa kalaulah seorang itu masa muda remaja dia dulu dilalui dengan apa dilalui dengan ghaflah, lalai, lara, tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala, tidak mengingat Rabb Allah Subhanahu wa taala, maka ini waktu tua inilah masa untuk cover balik, mengingati kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Dan setengah wanita-wanita yang telah pun lanjut usia tua dah masih tak menjaga aurat lagi, masih tak menjaga purdah dan hijabnya lagi. Maka bila tak menjaga aurat dan sebagainya, maka dengan mudahlah mereka-mereka ini terlibat, terperangkap dalam dosa-dosa bad nazri, dalam dosa-dosa tak jaga mata ni. Orang-orang oh, yang tua yang mana rambut mereka telah pun keluar uban, rambut telah putih, akan tapi hatinya masih lagi hitam. Rambut walaupun telah putih, tapi hatinya masih lagi hitam. Sebab itulah Hazrat Maulana Ashraf Ali Tanwi rahmatullah Ali berkata, aku menjumpai satu orang yang tua, seorang yang sangat buat amalan dan seorang yang mutaki, seorang yang bertakwa. Tapi bila datang pada aku, dia ceritakan hal keadaan diri dia. Dia kata aku terkena penyakit melihat wanita bukan mahram. Orang tua dah. Orang ramai pun kata dia orang mutaki, orang takwa. Banyak amalan-amalan ibadah dia lakukannya. Tapi dia bila mari, dia bisik pada aku. Dia ceritakan keadaan rohani dia. Dia kata, sampai sekarang masalah aku ni terperangkap dalam masalah penyakit. Tak dapat jaga mata ni. Jadi tak pandangan buruk ini betapa rugi, betapa mudarat sekali Sehingga dia tidak melepaskan sesiapa pun walaupun seorang tua yang mana sebelah kakinya telah pun sampai di kubur. Orang tua begini pun masih tidak terlepas daripada bad nazri ataupun pandangan yang buruk ini. Kalau kita tak latih daripada awal kehidupan kita. Jadi orang muda khususnya malam ini yang menyertai live kita kena latih daripada sekarang. Mata kita kita kena latih daripada sekarang. Ada Sheikhuna Syekh Zulfiqar Ahmad Akshwandi satu kali dia cerita pada kami ketika mana dia mengaji, beliau mengaji di college universiti di Lahore daripada rumah sewa ke ke universiti tu perjalanan dalam dalam lebih kurang 780 800 meter. Dari hari-hari kami berulang daripada universiti ke rumah. Dan dalam perjalanan itu ada satu kedai tandur, kedai tandur roti, kedai roti ada tandur yang masak roti. Dan di situ ramai orang perempuan yang buat kerja. Perempuan yang tak jaga dia punya aurat dan sebagainya. Rambut lepas dan sebagainya. Jadi, Syekh kata, kami dalam masa tiga tahun, kami berulang-ralik. Berulang-ralik daripada rumah sewa ke universiti selama tiga tahun. Setiap petang, dia kata, kami tidak pernah sekali pun. Yalah, mungkin sekali dua kali pernah lihat. Kami tidak memandang langsung pun kepada kedai tandur. Usahakan kepada perempuan yang buat kerja di kedai tandur tadi. Kedai tandur pun kami tak pandang. Ha. Mata hanya tunduk ke bawah, pulang alik setiap petang selama tiga tahun, tuan-tuan. Ha. Jadi, tuan-tuan, kasi Allah Subhanahu SWT, mudah-mudahan Allah Subhanahu SWT beri taufik pada kita semua untuk kita jaga mata kita. Dari mata turun ke hati, tuan-tuan. Racun yang masuk daripada lubang mata kita, dia akan turun ke hati yang menyebabkan rohani kita semakin dalam kecederaannya semakin dalam dan menyebabkan racun masuk dalam hati kita dan akhir sekali segala ibadah kita, solah kita, tilawat kita, zikir kita tidak ada kesan, tidak ada kesedapan, tidak ada apa, tidak ada kemanisan, halawah ditarik oleh Allah Subhanahu Wa Taala lantaran kita tidak menjaga mata. Dan disebabkan dosa kecil-kecil inilah kita himpun daripada muda sampai sekarang. Tak pernah bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala dan dosa ini ramai orang dah terlibat dengan dosa ini khususnya orang-orang muda kan khususnya orang muda dan tak lepas juga orang tua orang zahir orang alim kalau dapat terlepas dari di luar sana pun kadang-kadang tak terlepas di skrin-skrin kita ha, sebelum kita scroll YouTube YouTube Ustaz Zahir keluar lagi YouTube YouTube wanita-wanita ha, bukan mahram dan sebagainya dan ini juga merupakan racun seperti mana wanita gairah mahram di luar sana kalau kita pandang dengan sengaja ataupun tak sengaja dia merupakan racun. Demikian juga kita memandang dalam skrin kita ianya juga merupakan racun yang boleh membinasakan dan mencederakan rohani kita. Akhirnya semayang kita tidak ada kemanisan. Solat kita, zikir kita dan semua amalan ibadah kita tidak ada kemanisan yang sepatutnya kita rasai di atas dunia ini. Wallahu ta'ala alam. sama-sama kita bertawabat. Sama-sama kita istighfar. Sebelum tidur paling kurang 100 kali kita istighfar pada Allah Subhanahu Wa Taala kita bertaubat semalam semayang solat taubat dua rakaat minta ampun untuk diri kita untuk keluarga kita dan sebagai wakil umat masyarakat secara globalnya hari ini telah melakukan dosa yang sama dan dosa-dosa yang lain kita bertaubat mudah-mudahan Allah Taala terima taubat kita mudah-mudahan Allah Taala kasihan kepada kita majlis kita hari ini sedikit sebanyak kita buat sikit sebanyak kita baca khatam kewajagan sikit sebanyak kita baca kitab sikit sebanyak tujuannya supaya menimbulkan anadmah an apa itu penyesalan, menimbulkan rasa malu pada Allah Subhanahu wa taala dan akhirnya kita berdoa, minta ampun, minta taubat pada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah taala terima uh, doa kita, istighfar kita dan taubat kita dan akhir insyaallah mudah-mudahan Allah kasihan pada kita, Allah Subhanahu wa taala hilang tarik balik wabak uh, yang dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah taala uh, kembalikan kehidupan kita yang sebelum wabak supaya kita mudah mengharungi kehidupan harian kita baik urusan dunia maupun urusan ibadat kita wallahu taala alam wa akhu du'awana alhamdulillah rabbil alamin